Tes. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang kembali ke channel Setapak. Apa khabar semua? Okey, alhamdulillah, saya harap anda semua baik-baik belaka. Okey, so malam ni video lain sikit. Kita nak cerita pasal news. Kan? Okay, so saya saja nak orang kata apa, variasikan sikitlah konten-konten dalam YouTube ni. Kan? Sebab apa? Malam ni nak post lah sikit. Sekejap main apa-apa game. Apa orang panggil tu, main game Valheim tu kan. Sebabnya kita ada news, kita ada cerita lah. Cerita baru. Cerita baru sangat. Okay, tak adalah cerita baru. Tapi okay, PlayStation. Okay, so PlayStation ada satu features ataupun ciri baru, iaitu PlayStation Stars. Okay, so PlayStation Stars ni lebih kurang macam orang kata apa, reward ataupun orang kata macam loyalty service lah, untuk fan-fan, untuk orang-orang yang minat PlayStation. Okay, so antara salah seorangnya saya lah. Kan, okay, so baru rilis hari ni. So 29 hari bulan 9, rilis di kawal apa, di region, orang panggil region kot, di region Asia dan juga Jepun. Kemudian di tempat-tempat lain, rasanya diorang pun akan buka juga dekat tempat lain dalam beberapa minggu akan datang lah. Macam tu lah. Kan? So, sajalah kita nak share kan. Kita nak tengok apa benda cerita pasal PlayStation Star ni. Join for free. Okay. Okay, so kat sini dia kata, join PlayStation new loyalty program, earn rewards and complete campaign to unlock rare digital collectibles. Join for free. Okay, so nak join dia free je, percuma je, join saja. So kita boleh dapat rewards, dapat hadiah atau ada campaign. Kemudian kita boleh unlock rare digital collectibles. Kita boleh kumpul lah barang-barang, orang kata apa, barang collectibles lah, kan. Okay, so kat sini, kalau korang tengok kat sini, okay, dia ada level tau. Okay, view your activity. So yang ni aku dah apply untuk PlayStation Star ni. So bila apply, dia akan bagi orang kata apa, macam ni kan. So level 1 PlayStation Star, kita boleh view your activity. Okay, kita boleh tengok dululah apa yang PlayStation Star ni bagi. Kan, aku pun tak tahu. Kita usah jap. Okay, dia suruh login dulu lah. Okay lah, kita login dulu. Okay, sementara tu kita tengok. Okay, what is PlayStation Star? Apa benda PlayStation Star ni? Okay, dia kata, by joining PlayStation Star, you can use your gaming skill to collect unique digital collectibles and earn rewards. Kita main game macam biasa. Tu kita boleh dapat apa, collectible dalam bentuk digital. Kita dapat macam kita boleh kumpul-kumpul barang-barang digital. Kemudian boleh dapat rewards lah. Complete campaigns, earn point, dapatkan point, ada mata-mata dia. Kemudian kita boleh tunjuk kita punya apa yang kita dah kumpul dekat digital display case on PlayStation apps. So nanti ni PlayStation app ni korang boleh download, PlayStation app, as a way of celebrating your love of play and PlayStation experience. Kan. Okay, enjoy exclusive PlayStation Star benefit with PlayStation Plus. Okay, so siapa pula yang dah join PlayStation Plus ni? Dia kata, PlayStation Plus member who also join PlayStation Star will earn points with every eligible purchase made on PlayStation Store. So kalau korang ni memang dah register, memang dah jadi sebagai PlayStation Plus member yang tiga tu kan, either deluxe, essential ataupun apa, basic ke apa ke. So korang boleh dapat setiap benda yang korang beli di game yang korang beli di PlayStation Store akan dapat point juga, kan. So the points you can you earn can be exchanged for PSN wallet funds. Okay, ni aku baru tahu ni. So korang boleh tukarkan point ni kepada PSN wallet fund
to save or use for your next PS Store purchase. So boleh tukar kepada funds eh. So boleh tukar kepada, nak kata senang cerita, boleh tukar pada duit lah. Ha kan. So rasanya features ni macam features di apa kata, di apa panggil tu, alamak, alah hai, apa, switch. Ha, macam di switch boleh tukar macam tu. Wui, mantap wei, mantap. Okay, so exclusive collectibles for your PlayStation app display case and more items available will vary. Okay, so maknanya ni lah apa, boleh collect, boleh dapatkan collectibles, special apps dan sama macam tadi lah. Alright, so kita boleh tengok video PlayStation Star ni kat sini. Aku pun tak tengok lagi. Apa kata jom kita tengok sama-sama sekejap. Screen. Okay, tu je. Ah, okay. Kan, oh, boleh lah aku ambil apa ni, video ni letak dekat channel YouTube kan. Okay, so dia kata how to join PlayStation Star. Mula-mula nanti korang pergi dekat PlayStation.com ni kan. Lepas tu sign in macam biasa, sign in your account PSN and become a member. Lepas tu yang kedua, dapatkan apps, nanti korang boleh download apps. Lepas tu kemudian korang boleh start PlayStation Star campaign, complete campaign and earn rare digital collectible. Okay, ni sama macam tadilah, sama je. Okay, so what can you earn with PlayStation Star? Apa yang korang boleh dapat dengan PlayStation Star ni? Kan? Okay, first sekali collectibles. Okay, lepas tu korang, dia kata sini, korang boleh dapatkan limited edition digital collectibles inspired by your favorite kan? Favorite PlayStation games, character, dapat apa, character, nostalgic memorabilia from the last 25 years, aku pun tak tahulah. Mungkin dapat controller ke, collectibles ni digital tau, bukan korang dapat yang actual controller, bukan. Tapi korang dapat macam 3D version lah, digital collectible. Contoh macam 3D apa orang kata, 3D apa panggil tu, 3D macam mungkin PS1 dulu kan, PS1 punya console tu dapat. Lepas tu korang boleh dapat PS2 maybe, PS3, item-item Sony kan, macam Walkman ke apa ke, korang boleh dapat dalam bentuk digital lah, dalam bentuk 3D lah. Tapi korang dapat, korang dapat lah display case ni, dekat dalam apps tu nanti, display case. Aku pun tak tahu macam mana kan, sebab yalah, baru start. Okay, so points. Yang kedua, kita boleh dapat points, kita boleh dapat mata. Okay, can be redeemed for digital collectible games or digital wallet fund in your PlayStation Star rewards catalog. Item available will be apa, very apa, ni lah, kata apa, korang boleh dapatkan point, point ni, waktu point ni boleh digunakan untuk ditukarkan kepada, ni lah tadi, digital collectibles ke, game ke, dapat digital wallet, funds ke, kan, dalam PlayStation Star Reward Catalog. Okay, nice. Okay, next. Apa benda ni? How to earn? Okay, macam mana kita nak dapatkan points dengan collectibles ni? Okay, first, dia bagi tahu kat sini, complete monthly campaigns. Okay, so dia ada campaign bulanan yang kita boleh join. So dia kata, take part in activity and challenge laid down for the PlayStation community. Okay, such as in-game activity, online tournament, or exploring your console feature. Okay. Okay, so maknanya kat sini dia kata kita boleh take part lah. Maknanya kita boleh join activity-activity dengan dengan challenge-challenge yang diorang buat. Apa ni, dalam PlayStation community. Kadang-kadang mungkin apa, such as ni kan, such as in-game activity. Mungkin activity dalam game ke kan. Actually macam sekarang pun dah ada dah kan, macam orang kata daily challenge ke. Rasanya kan kalau macam kat mobile kan, selalu kan aktiviti-aktiviti macam tu kan. Ni diorang buat dalam bentuk ni untuk dapatkan orang kata, untuk monthly campaign ni, untuk campaign bulanan ni. Online tournaments, rasanya kalau online tournaments ni maybe game-game online lah kan. Macam kalau famous dekat
apa nama ni, dekat PS, apa, maybe apa, online tournaments, apa, Apex ke kan, ataupun exploring your console features. Okay, exploring console features pun boleh dapat, maksudnya kita saja-saja buka, contoh PS4 ke PS5 kan, kita saja buka, lepas tu kita explore lah ada apa dekat dalam tu, ada apa, ada media atau maybe ada apa, ada kan, kita boleh buka website dalam PS4, dalam PS5 kan. Lepas tu kita boleh buka benda-benda lain. Kalau PS5 lagi macam-macam kan, ada card tu, ada macam-macam card lah, apalah, apa semua kan. Okay, nice. Okay, tapi dia akan bagilah kempen-kempen tu secara bulanan. So hari ni hari pertama, dia tak tahu lagi, aku pun tak buka lagi apa-apa yang dalam PS tu nanti. Mungkin aku akan buat satu video lagi lah untuk apa yang kita boleh tengok dekat dalam PS tu nanti. Okay, yang kedua, complete custom campaign. Okay, unlock collectible by completing custom campaign design just for you. Okay, based on the game you like to play. So yang ni dia custom lah. Campaign ni kira macam campaign yang dikhaskan untuk korang, ataupun macam contoh, aku suka main game ni. And katalah aku suka main game Final Fantasy. So akan ada custom campaign untuk game Final Fantasy tu. Bila kita main dan kita selesaikan, contoh bila aku selesaikan campaign tu yang dalam game Final Fantasy tu, boleh juga dapat point ataupun dapat star collectibles ni. Okay, nice. Okay lah kan. So bagus juga dia buat features macam tu. At least tak adalah macam kalau contoh game, actually macam contoh game, contoh macam game yang aku tak minat sangat lah. Contoh apa game yang aku tak minat, semoga aku minat. Ataupun okay, bukan game yang aku tak minat, game yang aku jarang main. Kan, contoh macam game bola, aku jarang main. Kalau macam campaign tu dekat game bola aje, so siapa-siapa yang kurang main game bola tak dapat kan. Macam aku, aku suka main game contoh macam RPG ke kan, ataupun satu lagi game apa panggil tu, game macam style game soul kan, game yang susah-susah tu kan. Aku tak pandai sangat main kan, support tu. So aku suka main Final Fantasy ke, game RPG. Aku suka main game apa lagi, game Spider-Man ke kan, benda-benda macam tu lah. So dia boleh custom campaign tu khusus untuk game apa yang kita suka main. Nice. Okay, next, yang ketiga, shop in PlayStation Store. Okay, so PlayStation Plus member. Okay, ni khusus maknanya ni siapa yang member kepada PlayStation Plus sahaja, akan dapat point for eligible purchases. Maknanya untuk purchase, untuk pembelian di PlayStation Store, seperti add-ons ataupun game, point can then can be exchanged for rare digital collectibles. Oh, dapat rare digital collectibles yang mungkin tak ada, yang mungkin tak ada di kempen bulanan ataupun kempen custom ni, ataupun boleh redeem untuk PSN wallet fund. So kat sini dia special sikit lah, kan. So kalau korang nak dapatkan yang special ni, jadilah PlayStation Plus member. Kan, PlayStation Plus member lah. Okay, dapatlah korang ni rare digital ke apa ke. Okay, tapi benda ni mostly yalah, maksudnya dia macam rewarding lah, faham tak? Kan, so macam kiranya dia loyalty program, it's rewarding. So macam at least korang jadi PlayStation Plus member, dah jadi PlayStation Plus member. Lepas tu kan sekarang kan banyak ada yang kata macam isu game-game dekat PlayStation Plus kan macam tak best kan. So ini adalah salah satu cara untuk diorang tambah ataupun nak bagi puas hati lah dekat fan. Macam tu lah, senang ceritanya. Okay, so selesai. Itu how to earn PlayStation Star point dan collectibles. Okay, next. Ni dia. So, when joining PlayStation Star. Ni kita boleh tengok kat sini. Bila kita join, contoh bila aku join, aku dah join dah. Member begin at level 1. Okay, dia akan bermula daripada level 1 lah. Itu level up to unlock new campaign and reward. So, macam main game juga. So, kita boleh level up daripada 1, 2, 3 dan 4. So cumanya aku tak pasti kenapa dia sampai level 4 je buat masa ni, atau mungkin dia akan datang, mungkin dia akan tambah-tambah lagi lah. Wallahualam, tak tahu kan. Alright, so kita tengok level 1 milestone. Okay, first, join PlayStation Star. Okay,
Start playing and completing campaigns. Okay. So, untuk level 1, milestone dia adalah kita join PlayStation Star. Lepas tu kita main je game. Lepas tu kita completekan apa-apa campaign yang bagi. Okay. Benefit. Kelebihan dia. Get access to digital collectibles by completing campaigns. Receive a celebration collectibles. Kan kata. So dia kata kat sini dapatkan akses untuk digital collectible tu dengan apa melengkapkan kempen tu, menyelesaikan kempen tu untuk buat korang buat kempen tu, habiskan kempen tu, dapat lepas tu dapat receive a celebration collectibles. Kan. Korang boleh dapat apa ni, celebration collectibles lah. Okay, special sikit lah. Kan, maknanya celebrate, celebrate, yay, celebrate. First, dapat level 1, bagai apa semua. Oh, mantap eh. Okay, next. Naik level 2. Okay, level 2 ni, milestone ni adalah bought one full game from PlayStation Store and earn one uncommon trophy. Oh, okay. So, dia suruh kita, bukan suruh lah. Dia punya milestone dia untuk capai level 2 ni adalah korang beli satu game, full game eh. Beli satu full game di PlayStation Store. Kemudian dapatkan satu uncommon trophy. So, korang main game kan, kita dapat trophy. Kan, bila kita main game PlayStation, kita dapat trophy kan. So, tak nak yang common-common trophy ni. Ambil yang uncommon trophy. Ya, maknanya dia up sikit lah. Mungkin dia, kata apa, kan dia ada, ada apa, rare trophy ke apa benda apa semualah. Dapatkan uncommon trophy. Cumanya aku tak pasti sama ada uncommon trophy ni adalah game yang kita baru beli tadi ni ataupun daripada mana-mana game. Tu aku tak pasti sebab dia tak cakap lah spesifik kat sini. Tapi aku assume uncommon trophy ni adalah daripada game yang kita baru beli ni lah. Kan? Earn one trophy, earn one uncommon trophy from the game that we bought. Pada aku tu kan. Lantaklah labu. Tapi aku rasa macam itulah. Kan? So, kita beli satu game full. Game baru full. Lepas tu, dapatkan satu uncommon trophy daripada game yang kita baru beli tu. Okay. Satu lagi soalan. Satu lagi pertanyaan kat sini. Sama ada one full game tu yang on sale ke ataupun yang memang tak ada sale yang full price punya tu. Tak tahu. Tak pasti. Kan? Aku rasa mungkin boleh kalau beli game yang tengah sale kan. Kita beli game yang tengah sale, lepas tu kita dapatkan uncommon trophy. Itu aku tak pasti. Nanti kalau aku dah buat, aku try. Kalau jadi, aku sembang. Okay. Aku beritahu lah. Alright, next. Benefit dia. Receive a level 2 celebration collectibles. Okay, dapat level 2 punya collectible untuk celebrate ni. Yang celebration yang apa, level 2. Kemudian dapat access to all collectibles from level 1. Ooh, okay, mantap. So, aku rasa kat sini maksud dia kalau macam ada certain-certain collectibles yang kita masih tak, orang kata apa, certain-certain campaign yang kita tak sempat nak selesaikan, kita tak boleh nak selesaikan ataupun tak dapat nak selesaikan, so kita buat milestone untuk level 2 ni, terus kita boleh dapat collectibles, all collectibles from level 1 ni, automatic dapat dekat level 2. Okay. Okay, go kan. Alamak, sekejap macam sunyi je pula kan. Sekejap, aku rasa tadi aku buka lagu tadi. Aduh mak. Okay. Sorry lah, sebab nak pilih lagu pun kena pilih yang betul-betul, takut nanti kan copyright, kempek copyright pula. Aduh, sekarang kan copyright lah bagai. Okay, next. Kita pergi level 3. Okay, milestone untuk mencapai level 3, apa yang kita kena buat adalah bought 2 full game from PlayStation Store and earn 32 uncommon trophy. Bapak banyak siut. Allahu Akbar. Okay, so dia kata kat sini beli 2 full game. Eh, kopak bye. Beli 2 full game daripada PlayStation Store, lepas tu kena dapatkan 32 uncommon trophy. Oh, maknanya aku tak tahulah kalau macam kok, mungkin kena cari game yang banyak trophy lah kot kan. Kalau beli game full game tapi dia punya game dia tak sampai 32, mampus nak kena beli lagi satu game pula lagi kan. Kan. Okay, tak apa. So dia kata kat sini bought 2 full games from PlayStation Store, kemudian dapatkan 32 uncommon trophy. Tapi aku rasa 32 uncommon trophy ni adalah from both of the game yang kita baru belilah, betul tak? So maksudnya
campur lah dua-dua. Contoh kalau macam satu game 15 trofi, satu game lagi 15 dan 17 trofi. So bila campur dapatlah 32 trofi. Uncommon. Yang uncommon pula tu bukan common eh. Uncommon. So tu full game dan dapatkan 32 uncommon trophy, barulah kita dapat capai level 3. So benefit dia, receive a level 3 celebration collectible and birthday. Oi, birthday collectible. Oh, okay, dapat collectible hari jadi. Okay, mantap. Okay, okay. So level 3 celebration collectible and birthday collectible, tapi dia tak cakap pun dapat all level 2 collectibles. So mungkin level 2 collectibles kita masih kena completekan campaign dia kan. Alright, so next kita pergi level 4. Okay, level 4 milestone dia adalah beli, maknanya bought full 4 full game from PlayStation Store and earn 128 uncommon trophy. Aku tak tahulah ni kalau nak main sampai berjanggut baru dapat ni, dapat 128 uncommon trophy ni. Rasanya lah kan nak kena habiskan, maknanya kiranya dia punya galakan dia dekat sini adalah untuk kita habiskan 4-4 game ni and then dapatlah 128 trophy. Anggaran dia macam tu. Kan. Okay, so tak apa, tak ada masalah. Maknanya kita boleh, maknanya kita dah tahulah dia punya milestone masing-masing. Untuk dapat level 1 macam mana, apa dia punya syarat dia, apa dia punya milestone dia. Level 2 macam mana milestone dia, level 3 macam mana milestone dia, level 4 macam mana milestone dia. Okay, so kita tengok benefit untuk level keempat adalah receive a celebration collectibles, chat priority routing and retain all collectibles from level 1, 2, 3. Ambil tapau terus semua. Hui, mantap. Okay, so okay, kalau macam korang nak dapatkan level 2, level 3 dan level 1, okay dah, settlekan terus lah level 4 ni. And then korang boleh lah settle terus dapat semua ni. Kan, cumanya kopak sikit lah. Ni tadi dah kopak, ni kopak sikit, ni kopak banyak sikit, ni dah kopak terus ni. Empat ni game. Cuba bayangkan kalau satu game, okay, itu ikut harga Malaysia eh, ikut harga Malaysia, anggaran ataupun purata harga game 200, betul tak? 200. Orang kata lebih kurang macam, okay, katalah tak, ada memang ada game yang murah, tapi 178, 100.5, 100, ada yang bawah RM90 apa semua. Apa tu atas, atas pula ada 200, 180, 200, 210 sampai 300 kalau yang deluxe lagi 300.5 kan, betul tak? So kita estimate untuk range dalam 200 lah satu game. Kita estimate macam tu, senang cerita. 200, 100.5 pun boleh juga. 100.5, 200, pilih mana-mana. So kalau 200 kali 4 dah 246, dah 800 saiz tu. Betul tak? Habis satu bulan gaji. Mampu eh. Okay, katalah kalau kita ambil range yang 100.5, maybe ada sales ke apa ke. 100.5, 100.5, 300, 100.5, 300. So 300 sama 300 maknanya RM600. So antara RM600 hingga RM800 boleh kita dapatkan level 4. Okay, untuk PlayStation Plus member pula, kalau yang deluxe kan, deluxe tu 3 bulan sekali berapa? 130 lebih kurang kan. So tambah lagi dekat ni, kira okey lah kan, boleh lah. Memang betul lah orang kata sebulan gaji punya main lah. Tapi tak apalah, janganlah pula pergi beli 4-4 game tu sekali hauk kan. Memang kopak lah kan. Cumanya yang aku tak pasti, okey eh, okey ni soalan yang ketiga pula. Adakah 4 game ni tadi, termasuk daripada level 2, level 3 kan, dan level 4. Okay, maksud dia macam ni. Contoh, kalau kat level 2 ni kita dah beli satu game, betul tak? So dekat level 3 ni pula kita dah beli 2 game kan. So maknanya kita dah ada 3 game kat situ. So adakah untuk mencapai level 4 kita kena beli satu game saja lagi untuk cukupkan 4 game? Kan, betul tak? Kan. Kalau macam tu selamatlah. Semaknya tak kopak sekali je. Kan. Tapi hang bayangkan, contoh katalah kalau macam nak dapat level 2 ni hang kena beli satu game. Lepas tu nak dapat level 3 ni hang kena beli 2 game.
Maknanya dua game tak termasuk pada game yang pertama ni tadi. Ha. Oi mampus. Maknanya kat sini dah 3 game. Lepas tu nak beli, nak capai level 4 kena beli lagi 4 game. Campur dengan 2 game yang dah beli tadi, campur pula lagi dengan game yang dah beli tadi berapa? 4 5 6 7. Maknanya total semua ni 7 biji game. Kalau 7 kali 200 dah 7 berapa? Dah 1400 game. Ah tu bukan kopak-kopak lagi lah, tu memang terkepuk terus kan. Okey. Aduh ya. Okey tak apa. Nanti kita try, aku nak try tengok kot kalau macam ada apa-apa. Mungkin ada jawapan tu dekat sini, frequently asked question. Tapi sebab sekarang ni tengah azan, so kita hormati azan sekejap. Kita pause dan korang boleh layanlah lagu ya. Alright. Okay, so nanti kita akan sambung balik. Nanti aku akan sambung cerita balik dalam lebih kurang dalam 1 minit 2. Sementara kita bagi laluan untuk azan eh. Alright. Okay guys, so kita sambung balik. Alright, so tadi sementara menunggu laluan azan tadi, aku dah tengok sikit apa benda yang ada dekat sini, dekat FAQ ni, frequently asked questions. So ada beberapa perkara yang menarik juga kat sini yang korang boleh tengok. Kalau korang nak tengok secara detail lagi, korang boleh pergilah dekat PlayStation Store ni, dekat PlayStation.com ni. Lepas tu korang pergi dekat kawasan bawah sikit-sikit ni, dekat bawah sekali ni, dekat frequently asked question, korang boleh nampak lah dekat dalam kategori PlayStation Store ni lah. Okay, so yang aku perasan tadi dekat mana? Mana ke tadi? Yang ni kot ni. Okay, apa itu status level? Reflect milestone. Bukan. Ni. How do I move up to status level? Okay. Ni kat sini. Okay. Nampak? Ada dah jawapan dia, rasa aku harap betul lah ni. Okay.
Macam mana kita nak move up status level? Macam mana kita nak naik level? Macam tadi kita tengok, tadi dia dah bagikan milestone-milestone dia kan. Okay, you can increase your status level by earning a set number of non-common trophies and purchasing a set number of full games from PlayStation Store. So see below for detail. Okay, yang ni, yang kita lihat ni, kita faham lah atas ni tadi. Sebab kita kena dapatkan uncommon trophy dengan beli beberapa game kan. Suruh. Okay, so level 1, entry level. Level 2, purchase one full game from PlayStation Store and one non-common trophy. Okay, ni pun sama tadi. Kita dah baca kat atas, tu punya milestone dia. Level 3, purchase two full game dengan dapatkan 32 uncommon trophies. Untuk dapatkan level 4, kita kena beli 4 biji game dan earn 128 uncommon trophies. Okay, full game means a paid for digital game purchase and downloaded from PlayStation Store and classified as full game or premium edition on the game page. Okay. Yeah, okay. So kita boleh dapat nampak kat situ, full game adalah game digital. Okay, satu game digital. Kita jangan beli game dekat yang, kalau beli game apa, kalau beli game fizikal yang dapat CD tu, wah, minta maaf lah geng, tak dapat lah tu. So macam korang beli second hand game kan, takci lah. Alah, aku baru je fikir macam tu tadi. Dah tak dapat lah. Pandai dia, dia orang ni pandai lah. Kan, dia orang mesti dah fikir dulu kan. Kalau beli second hand game, dapat murah sikit kan. Takci dia kata. So, digital game, mesti digital game purchase and downloaded, dan mesti download daripada PlayStation 4, sorry, PlayStation Store, ke PlayStation online tu, yang biasa kita buka tu, dan classified as full game. Dia adalah dikategorikan sebagai game full game ataupun premium edition ni. Aku tak pasti premium edition ni, mungkin dekat PS5 ke, ataupun maybe macam deluxe edition tu, tak pasti. Tapi dua ni lah. Kalau dia ada tag full game ataupun premium edition, baru dikategorikan sebagai full game untuk dapatkan point, untuk dapatkan apa, collectibles. Okay, tak termasuk tersasulah aku dah sebut, ya Allah, mampuilah macam ni. Okay, it excludes free game, tak termasuk free games yang kita download bulan-bulan tu, tu tak aci, dia kata bukan, ataupun game yang harga dia zero lah, harga dia kosong, ataupun yang antara lebih kurang macam tu. Free trial games, free trials ni kan, kalau siapa yang subscribe PS Plus Deluxe, dia boleh dapat free trials game ni. So tak termasuk ke dalam kategori full game. Ataupun games included in PlayStation Plus for subscribers, demo, DLC, add-ons, ataupun apa-apa lagi, ataupun apa-apa saja pembelian daripada PlayStation Store. Okay. Hui, tu syarat dia. Maknanya, okay, senang cerita, full game, digital, purchase dan download daripada PlayStation Store, ada tag full game ataupun premium edition. Selain daripada tu, tak dikategorikan sebagai full game. Okay, clear? Okay, next. Bundle that include one game or more. Bundle yang ada game dalam tu ataupun lebih, ada satu game, ada dua game dalam satu bundle, ataupun game yang include satu apa, game dan upgrade, ada version, add-on, DLC, avatar or other item will count as one full game. Okay, sip, baik. So kalau korang boleh beli bundle kan, kalau korang nak beli bundle kan, contoh macam aku tengok macam ni, oh dia dah dapat sekali DLC, dapat sekali avatar, dapat sekali contoh macam Monster Hunter game kan, dia bagi apa panggil tu, yang menari-nari lah, dia bagi animation baru, dia bagi kostum baru, dikategorikan sebagai satu full game. So kalau macam korang tengok dalam bundle tu ada satu game, ada dua game, contoh satu bundle tu dia bagi tiga game sekaligus kan. Okay, rasa macam bagus juga ni. Aku beli terus dapat level 3 kan, sebab dapat 3 game terus. Dia kata bukan macam tu eh. So sebab satu bundle dikategorikan sebagai satu full game sahaja. Aduh, lepas tu all other bundles that do not include one game will not count as full game. So kalau dalam bundles tu tak ada game,
Contoh dalam bundles tu dia ada add-on sahaja ataupun dia ada kostum sahaja. Tapi kostum dia ada banyak kostum kan. Contoh satu bundle dapat 5 kostum. Tapi tak ada game sebab game kena beli lain. Yang tu pun tak dikira sebagai full game. So maknanya clear lah kat situ. Okay, next. Non-common trophy. So non-common trophy maknanya uncommon trophy. Include those trophy with rarity values of rare. Oh, okay. Okay, aku faham. Kita habiskan dulu. Include those trophy with rarity values of rare, very rare, ultra rare at the time of earning and can be from any game that you already own. Okay, learn more about trophy setting here. Okay, nice. So ini soalan ni dah terjawab dah tadi. Kan aku tanya tadi, trophy tu kena game yang kita baru beli ke? Dia kata tak kisah. Game yang kita dah ada, contoh macam sekarang ni aku dah ada game Final Fantasy. Cik Final Fantasy je aku punya reference kan, sebab aku suka game Final Fantasy. Kan? Okay, tukarlah lain lah. Tukarlah. Game apa aku ada kat PlayStation? Tak ingat lah. Apa lah? Okay, Devil May Cry. Tak nak lah Devil May Cry. Assassin's Creed. Tak nak Assassin's Creed. Apa lah aku ada? Monster Hunter. Boleh lah Monster Hunter. Okay, Monster Hunter. Contoh eh, aku dah ada game Monster Hunter. Dan dalam game Monster Hunter tu aku dah ada beberapa uncommon trophy ataupun trophy yang rare yang aku dah dapat. So trophy tu dikira, dikira termasuk dalam 32 dan 128, dapat satu uncommon trophy. Kan. So aku rasa bagi orang yang dah ada banyak game dalam library dia, kan, dah ada banyak game, dah ada banyak trophy dalam PlayStation account dia, so aku rasa trophy ni tak ada masalah. Yang jadi masalah sekarang ni kena beli game lah, syarat dia. So sebenarnya tengok pada keperluan jugalah kan. So in case kalau macam korang rasa okay game ni dah habis, saja nak enjoy game baru, nak test-test game lain kan, boleh lah beli, tak ada masalah kan. Cuma jangan lara dah lah kan. Nak dapatkan level 4 beli 4-4 game main tak ingat dunia. Oi, jangan gitu dah. kan, tak apalah, kita fun-fun lah kan. Sambil-sambil main Rare Station apa semua kan. Tapi aku tahu kat luar sana mungkin ada yang game ni sebagai diorang punya job kan. So jaga je lah kan, tak ada masalah. Okay, nice. So kita clear dah bab tu. So untuk info-info lain, korang boleh dapatkan info ni dekat di playstation.com. Korang boleh tengok sendiri lah, tak ada masalah. Sebab dia ada lah macam-macam kat sini. Contoh tadi antara perkara lain yang aku agak minat juga, ni point. Point ni expire ke? Wish, expire lah. Aduh lah. Okay, point yang kita dapat akan expire. Maknanya boleh at the end of the month plus 24 month from the date which they appear in your PlayStation Star account balance. Okay, so maknanya tapi lama lah tempoh dia. Maknanya point yang kita dapat tu boleh expired, boleh tamat tempoh point tu. Tapi dia punya tempoh dia lama. Dia kata plus 24 month dalam, kalau tak silap aku ni, end of month plus 24 month ni, kalau tak silap aku apa, 2 tahun lah lebih kurang kan. 2 tahun from the date which they are appear. Contoh katalah hari ni aku main game dan dapat. Okay, hari ni berapa bulan? Hari ni 29. 29 bulan 9 tahun 2022. Okay, end of the month. Okay, ni memang dah end of the month kan. Plus 24 month, maknanya plus 2 tahun, tambah lagi 2 tahun. So 22, 23, 24 from the date. So macam contoh aku dapat 10 point pada 29 hari bulan 9 tahun 2022. So aku punya points ni akan habis pada 30 kan. Bulan 9 ada bulan September ada 30 hari kan. Okay, betul. Fail lah bab. Okay, so maknanya point aku yang aku dapat hari ni, maknanya point yang korang-korang dapat ni hari ni, korang main kan. Okay, oh dapat PlayStation Star, main, jom main, jom malam ni sampai rabak mata sampai besok pagi, besok tak kerja. Nak dapat point yang besar apa semua. Okay, nice, takpe, go on. Tapi nanti dalam 30 hari bulan 9 tahun 2020,
2, 3, 22, 3, 24, tahun 24, 2024, barulah point yang korang dapat hari ni akan expired. Ini kalau ikut yang aku faham lah, kan? Kalau salah, aku minta maaf lah kan. Kalau Roger lah dalam komen lah, bagi tahu kalau aku salah lah kan. Suka-suka je mamat ni bagi maklumat palsu lah tak? Aduh, hai. Tapi aku kalau ikut pada basic bacaan aku, macam itulah yang aku faham. Kan? Alright, gang. Okay, so aku rasa itu je kot untuk malam ni punya video. Untuk video berkenaan dengan news PlayStation Star ni. Okay, view aku dah bukaan tadi eh. Oh, dia dah kira lah. Ni aku dah buka ni. So, dia kata transaction history. Ni apakah aku beli apa benda lah. 130, aku tak ingat lah weh. Ni RM39. Aduh mak, apa benda sih aku beli. Eh, jap. Kenapa dia suruh login lagi? Aduh mak, aku salah tekan lah ni tadi. Okay, jap eh. Syar balik tadi. Okay, kita tengok. Ada tak maklumat sensitif sini? Aku kena padam. Tak ada kot. Okay, so 29 bulan 6 aku dah beli apa benda. Boleh tekan ke? Boleh. PlayStation. Oh, aku beli PlayStation Man. Oh, okay. PlayStation Deluxe lah. Alright. Ish. Bahaya ni maklumat ni. Apa ni? Apa? Tak ada. Selamat. Kan? Okay, nice. So, kita boleh detect. Okay, so dia beritahu ni aku beli apa? Gymnastic him. Oh, kantoi. Aku beli ni untuk Genshin. Aduh mak, Genshin. Genshin free, so tak kira. Aduh mak. RM79 ni apa? Watchdog Legion. Ni aku beli Watchdog Legion Gold Edition PS4 and PS5. Okay, ni aku tak tahu lah dikategorikan ke tak kan. Rasanya tak lah kot, sebab masa ni belum PlayStation Star belum start lagi kan. Macam tu lah. Aduh mak. Okay, so ni aku punya account. Share sikit apa benda yang kita boleh dapat. Oh, ada discount lah. Okay. PlayStation Star, learn more, see more. Apa benda lagi? Chat. Ada lagi tinggal. Tak ada lah. Share sikit, learn more. Apa tak? PlayStation app. Okay, aku dah ada. Macam mana aku nak tunjuk kat korang lah dekat apps ni. Aduh mak. Tapi tak apalah. Aduh. Tak apa, no problem. Nanti korang boleh download kalau nak tengok sendiri lah, tak ada masalah. Kan. Okay lah. Ataupun nanti sebenarnya boleh je kalau nak connect dekat PC ke apa-apa, buat screen capture ke apa benda kan. Tapi aku tak cukup device lagi. Alah. Noob. Apalah, nanti kalau channel aku ni grow ke mana satu hari kan, dapat rezeki pula. Allah kata rezeki aku dekat channel ni pula, aku boleh grow pula kan, dengan bantuan korang semua bersama. Korang pun suka tengok kan. Boleh lah aku beli apa benda, device yang complete lagi untuk share dengan korang. Kan, tahulah tahun bila. Okay, settle lah. Aku rasa tu je kot. So aktiviti ni pun tadi macam tak ni sangat. Tak, orang kata apa, macam input dia sikit je tadi tu kan. Sebab kalau nak kata trophy free to play in game in this apa lah, kat mana lah, tengok sini kot. Bukan ke sini? Oh, nice. Dia keluar kat sini ya. Level 1 PlayStation Star 0.0. Bagilah naik. Alamak, kecoh lah. Kan, kalau naik ni dapatlah tunjuk. Game library. Sebab aku banyak download PS Plus je. Ujuk apa, game baru aku kurang lah beli. Download PlayStation Plus. Share sikit apa yang ada.
Okay lah, tak apalah. Purchase lah kot kan. Yang purchase lah. Eh, tak nak. Sekejap, salah. Kan. PS4? Ni PS Plus. Aku tak tahu lah macam mana nak tengok. Aku pun dah lama gila tak buka. Bukan news. Service. Hardware. Lagilah bukan. Game. Rasa macam kita boleh check trophy. Cuma aku tak tahu kat mana. Rasa macam boleh kan check trophy kat sini. Kan? Okay lah, tapi tak apa. Aku rasa cukup je dekat tu. Kan? Kalau kalau nak tengok aku punya trophy lagi, bagi tahu. Nanti aku share. Ataupun jadi friend aku je. Aku punya ID Starbucks. Macam biasa. Nanti bila korang dah jadi ada jadi friend, aku accept friend. Nanti korang boleh lah tengok sendiri dekat dalam. Tak apa, boleh lah compare. Orang kata apa, compare trophy dengan aku yang noob ni. Game je banyak tapi trophy tak banyak pun. PS5 pun tak ada lagi. Pisang lah. Okay lah. Okay guys, so aku rasa tu je video untuk malam ni. Sorry lah aku pun orang kata apa, malam ni kita tak ada main game. Aku pun tak main game. Dan sebab sekarang ni kalau aku main game pun, aku fokus pada Valheim lah dulu kan. Saja nak fun-fun, nak test tu game tu sebab seronok. PS pun aku tak, belum nak buka lagi. Nak try main apa ke benda. Actually Switch pun aku ada, tapi aku tak tahu lagi macam mana nak connect untuk PC kan. Sebab banyak juga aku nak share dekat Switch ni. Best. Switch pun macam-macam juga ada game. Macam Ninja Turtle ke. Ada satu game tu, wala best apa benda tak nama. Tak apa, tak apa. Itu untuk cerita lain, di hari yang lain, di video yang lain. Guys, okay guys, so terima kasih aku ucapkan kerana mendengar coleh. Coleh pula dah. Celoteh aku yang tak apa-apa ni. Kan, inilah konten aku untuk malam ni. Aku pun tak tahu, aku main buat je. Kan, rasa macam nak share, aku share. Kan. For fun. Kan, tapi apa pun aku ucapkan terima kasih kalau korang dengar video full video. Kalau korang rasa macam explanation aku okey betul ke tak, apa yang aku cakap tu, kalau aku macam salah ke apa, bagi tahu aku dekat komen. Kritik ke apa ke yang patut. Lepas tu kalau korang rasa macam okey best, bagilah like ke apa ke, and then jangan lupa subscribe lah please. Kan, aku nak dapatkan 100 orang je dulu. Aku nak tukar nama, aku nak dapatkan link aku custom please. Kan, aduh ya. Okay guys, so aku rasa itu sahaja untuk video kali ni. Sekali lagi aku ucapkan terima kasih banyak bagi korang yang mendengar, bagi korang yang follow, bagi korang yang subscribe, apa semua. Sangat-sangat membantu. Sangat-sangat memberi orang kata semangat lah. Kan. Okay, insyaAllah apa-apa kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Stay safe korang apa semua. Dan orang kata apa, jangan lupa kita jumpa lagi di video yang akan datang. Mantap. Okay guys, terima kasih banyak. Assalamualaikum. Bye-bye.